Pihak polis RPD Sentul ingin memaklumkan bahawa tangkapan tersebut terhadap suspek satu lelaki Cina yang bergiat aktif dalam aktiviti pengedaran dadah di kawasan Sentul. Ini bertindak atas maklumat, jadi pihak polis Sentul pada 20 hari bulan 10 2019 jam lebih kurang 10 malam, satu operasi khas narkotik daerah Sentul telah tangkap satu lelaki Cina ini berumur dalam 45 tahun di hadapan lobi hotel di Jalan Kepung. Dan hasil pemeriksaan ke atas suspek telah merampas dadah jenis metafetamin dalam 800 gram dan dadah jenis ketamin dalam 600 gram, dadah jenis serbuk MDMA 85 gram dan 80 biji pil Ermin 5. Selepas tangkapan dan rampasan itu, siasatan lanjut ke atas suspek telah membawa pihak polis kedua buah premis, satu di kawasan Pudu dan satu lagi di kawasan Segambut. Anggaran keseluruhan rampasan, nilai rampasan adalah sebanyak RM93,400. Itu value dia, RM93,400. So, berdasarkan siasatan kita, kita dapati suspek ini telah bergiat aktif dalam kegiatan pengedaran dadah di sekitar kawasan Sentul dan Lembah Kelang. Dengan kejayaan tangkapan ini, pihak polis telah berjaya mengekang aktiviti pengedaran dadah di sekitar kawasan Sentul. Dan daripada jumlah rampasan ini, dipercayai boleh dibekalkan kepada lebih kurang 3,425 orang pengguna. Bayangkan kalau benda ni terlepas ke market, so lebih kurang 3,425 pengguna akan mendapati supply ini.